Seorang wanita dikaitkan dengan Global Equine Services and Business Holdings GISBH mengaku tidak bersalah atas 10 pertuduhan mengeksploitasi kanak-kanak awal bulan lepas. Asmanira Muhammad Ramli membuat pengakuan itu di Mahkamah Session Anti Pemerdagangan Orang Klang, Selangor. Mengikut pertuduhan, Asmanira didakwa memperdagang 10 kanak-kanak berusia 8 tahun bagi maksud eksploitasi di Pusat Jagaan Cahaya Kasih Bestari, Kampung Melayu Subang 11 September lalu. Dia dituduh mengikut Seksyen 415, 417 Kanun Keseksaan dan Seksyen 14 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 yang jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara seumur hidup dan sebat. Tiada jaminan ditawarkan kerana tertuduh sedang ditahan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA. Di Mahkamah Magistrate pula, seorang lagi wanita pengikut GISBH mengaku tidak bersalah atas pertuduhan mengambil bahagian dalam pengurusan pusat jagaan tidak berdaftar pada 11 September di daerah Klang Utara. Mahadi Kasim membuat pengakuan itu di hadapan Magistrate. Tiada jaminan ditawarkan kerana tertuduh juga sedang ditahan di bawah SOSMA. Sebutan kedua-dua kes ditetapkan 13 Disember ini.